Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Dan di antara nikmat Allah Ta'ala yang paling berharga dalam hidup kita ialah Allah masih kurniakan kepada kita istiqamah dalam beragama Islam dan istiqamah dalam keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan salah satu bukti keimanan kita kepada Allah ialah kita mengkaji kalam Allah Subhanahu wa taala yang Allah Taala turunkan kepada kita sebagai petunjuk supaya kita selamat dunia sehingga ke akhirat nantinya. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, jamaah surau Al-Mawaddah yang dikasihi lagi dirahmati Allah Taala sekalian, InsyaAllah pada subuh ni kita sambung semula kuliah tafsir Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita telah pun sampai sehinggalah ayat 281 surah Al-Baqarah. So, pada subuh ni insyaAllah kita sambung ayat yang seterusnya, iaitulah ayat 282. Ayat 282 ni, ini berbicara tentang hukum transaksi non-tunai ataupun transaksi yang tidak cash, ya, atau boleh disebut sebagai hutang. Pada ayat-ayat sebelum ni Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita hukum hakam berkaitan tentang riba dan keburukan daripada praktik riba itu sendiri. Ya. Yang mana riba ini pada masa dahulu khasnya itu banyak berlaku disebabkan hutang, ya, disebabkan hutang ataupun transaksi yang tidak cash, ya. Maka pada ayat 282 ni Allah Ta'ala menurunkan petunjuk kepada kita bagaimana cara yang betul ketika mana kita berhutang ataupun bertransaksi yang tidak tunai ataupun tidak cash. Maka Allah Ta'ala turunkan kepada kita petunjuk. Dan Masya Allah, ayat 282 surah Al-Baqarah ni adalah ayat yang paling panjang dalam Al-Quran. Sehingga kalau kita buka Al-Quran, kita tengok ni penuh satu muka surat. Dari sekian ribu ayat Al-Quran, inilah ayat yang paling panjang. Dan ini membicarakan tentang transaksi yang tidak tunai ataupun yang tidak cash, ya. Ini menunjukkan kepada kita betapa besar perhatian Islam kepada kehidupan ekonomi. Jadi Islam ia bukan sekadar agama yang mengurus tentang cara beribadat ataupun bab akidah sahaja. Tetapi Islam sebagai satu agama yang syumul, ya, yang bersifat komprehensif. Ia mendatangkan petunjuk-petunjuk untuk semua sisi keperluan hidup manusia, termasuk kehidupan ekonomi. Ya, kalau kita lihat realiti kehidupan sekarang, ayat ini sangat-sangat relate sekali, sangat-sangat sesuai. Mengapa begitu? Kerana pada zaman ni, kalau kita perhatikan, banyak transaksi atau kebanyakan transaksi itu non-cash, ya. Sama ada mungkin sifatnya memang berhutang ataupun dia bayar dahulu tetapi barang datang kemudian. Maka sekarang yang marak adalah online shop. Ya, mungkin ada kita sebut katalah macam ada Shopee, ya, ada Amazon, ada apa lagi, Alibaba, dan online shop yang lainnya yang begitu banyak nama dia. Dan hari ini di sanalah umat Islam paling banyak bertransaksi. Ya. Itu sebenarnya masuk dalam kategori
transaksi non tunai. Mengapa? Walaupun kita bayar pada ketika itu saat kita pesan barang itu, tetapi barang itu datang kemudian. Tadi tidak dikatakan yadan biadin sebenarnya. Kalau yadan biadin itu kita serahkan wang, dia serahkan langsung barang kepada kita. Ini tak. Kita kena tunggu dalam 2 hari, ya, 3 hari, bergantung di mana kita membeli barang tersebut. Ya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala 1400 lebih tahun yang dahulu telah menurunkan satu panduan kepada kita dan memberitahu kepada kita tentang transaksi non tunai ini. Ya, seperti sekarang ni, ini dalam fiqh itu disebut dengan akad salam namanya. Akad salam itu adalah mungkin kita berlaku dalam jual beli, kita akad dulu, kita beli dulu, tetapi barang datang kemudian. Ya, zaman sekarang ni itu betul-betul berlaku. Disebabkan oleh kerana kita mungkin membeli barang ke luar negara ataupun dalam negara sendiri kerana ia memerlukan masa untuk pengiriman barang. Ya. Baik, mari kita lihat firman Allah Ta'ala ni yang Allah turunkan sebagai petunjuk kepada orang-orang beriman. Ya. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Kata Allah Ta'ala, wahai orang-orang yang beriman, apabila kamu menjalankan sesuatu urusan dengan hutang piutang yang diberi tempoh hingga ke suatu masa tertentu, faktubuh, maka hendaklah kamu menuliskan hutang dan masa pembayarannya. Ya. Pada ayat ni Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kepada kita, apabila kita orang-orang beriman ni berhutang, ya, mungkin sifatnya meminjam wang kepada orang, ataupun kita ambil barang bayar kemudian, ataupun termasuk juga kata para ulama akad salam yang macam saya sebut tadi, mungkin kita bayar dahulu barang kemudian kita terima. Ini semua masuk dalam kategori tadayantum bidainin. Intinya ni adalah kita melakukan transaksi yang tidak tunai ataupun tidak cash. Ya. So apa yang perlu dilakukan? Faktubuh, hendaklah tuliskan. Ya, hendaklah tuliskan. Ya, ini sesuatu syariat yang sangat luar biasa. Ya, ini suatu syariat yang sangat luar biasa. Bayangkan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang pandai menulis itu sangat sedikit. Maka para ulama mengatakan antara maksud ummi itu adalah tidak pandai membaca dan menulis. Pada ketika itu, yang mana jumlah orang yang pandai menulis masih sangat-sangat sedikit, Allah Subhanahu Wa Taala telah pun syariatkan supaya menuliskan transaksi yang tidak tunai tadi, transaksi yang tak cash itu. Ya. Mengapa? Ini ada hikmah dia yang luar biasa. Ya. Hikmahnya apa? Liyakuna dhalika ahfath wa awthaq li miqdariha wa miqatiha. Supaya dengan ditulis itu lebih terjaga, ya, dan lebih terpercaya jumlah hutang atau jumlah transaksi yang tidak cash tadi, dan supaya lebih jelas masanya. Jadi misalkan dia tak bayar atau tak sampai kepada kita barang itu, kita boleh komplain. Ini suatu syariat yang sangat moden. Yang sangat moden. Ya, Masya Allah. Baik. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan, وَلْيَكْتُبْ بَيْنَكُمْ كَاتِبٌ بِالْعَدْلِ. Ya. Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan hendaklah seorang penulis di antara kamu menulisnya dengan adil dan benar. Ya. Jadi menuliskan hutang ni, ya, mestilah ada seorang katib. Ya, katib ni adalah juru tulis. Mesti ada seorang juru tulis yang menuliskannya. Bukan yang memberi hutang,
dan bukan yang berhutang, ya, atau bukan di antara dua orang yang bertransaksi secara tidak tunai ni, tetapi dilantik seorang katib, ya, ataupun diminta seorang katib, seorang yang pandai menulis untuk menuliskannya. Dan Allah Ta'ala ingatkan dekat sini, wal yaktub bainakum katibun bil adl, hendaklah yang menulis ini bersifat adil, dia neutral, dia tak memihak kepada salah satu. Mengapa penting ini? Supaya tidak berlaku kezaliman. Sebab kalau dia tak adil, boleh saja dia tuliskan melebihi daripada apa yang dihutangkan, ya, atau mungkin dia menambahkan sesuatu daripada transaksi yang dijalankan. Maka petunjuk Allah Ta'ala yang menuliskan ini yang utama mestilah adil. Malah para ulama kita seperti Syekh Wahb Az-Zuhaili rahimahullah menyebutkan, lebih utama lagi yang menuliskan transaksi non-tunai ini seorang yang adil berbanding seorang yang cerdik. Walaupun dia perlu seorang yang cerdik, tetapi kalau misalkan kita nak bandingkan, mana lebih utama, orang yang cerdik ataupun orang yang adil? Kata beliau, orang yang adil lebih utama. Mengapa? Kalau dia tak cerdik, dia boleh belajar, dia jadi cerdik, dia jadi pandai. Tetapi adil ni kadang-kadang orang dah pandai pun, orang dah cerdik pun, bila dah tak ada sifat adil, tak ada integriti tu, dia tetap tak boleh. Maka yang paling utama adalah mesti dia bersifat adil, ya. Baik, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan kepada kita, wala ya'ba katibun ay yaktuba kama 'allamahu Allah. Kemudian Allah Taala mengatakan, dan janganlah ia, maksudnya seorang penulis itu enggan menulis sebagaimana Allah Taala telah mengajarkannya, ya. Seorang juru tulis tadi, dia tidak boleh enggan ataupun menolak daripada menulis transaksi non-tunai tadi. Ini kita kembalikan konteks pada zaman Nabi SAW, ya, di mana pada ketika itu orang yang pandai menulis masih sangat sedikit, berbeza dengan zaman kita sekarang, ya. Pada zaman kita sekarang ni, Masya Allah, boleh kita katakan, ya, mungkin 90% ya, dalam 99% saya ingat hari ini masyarakat kita pandai menulis, ya. Malah mereka yang tak bersekolah tinggi pun insya-Allah pandai menulis, ya. Budak-budak sekarang yang belum masuk sekolah rendah pun pandai dah menulis, ya. Ini kita kembalikan kepada zaman Nabi SAW, di mana pada ketika itu orang-orang yang pandai menulis ini jumlah mereka masih sangat sedikit. Maka Allah Ta'ala pesan, wala ya'ba katibun, tidak boleh seorang juru tulis itu enggan daripada menuliskan transaksi hutang-hutang tadi, kama 'allamahullah, sebagaimana Allah mengajarkannya menulis, ya. Hakikat daripada manusia ini pandai menulis adalah Allah Ta'ala yang ajar, ya. Allah Subhanahu Wa Ta'ala lah yang mengajarkan kepadanya tentang menulis. Misalnya kita lihat dalam surah Al-Alaq, Allah berfirman, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra' wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam. Allah Ta'ala yang mengajarkan manusia dengan al-qalam, dengan pen. Allah Ta'ala yang ajar, sehingga kan manusia boleh menulis. Dan Masya Allah, ini satu nikmat yang sangat luar biasa yang Allah kurniakan kepada manusia. Andai kata Allah tak ajar manusia untuk menulis, ya, kita tak tahu macam mana keadaan kita pada hari ini. Kerana pengetahuan kita pada hari ini, ya, itu kita ambil daripada tulisan-tulisan orang-orang terdahulu, tulisan para ulama-ulama kita, ya, dan tulisan ahli-ahli ilmu sejak daripada zaman dahulu. Maka kita ada pengetahuan. Kita tidak mencipta pengetahuan itu pada hari ini, ya. Malah kajian-kajian yang dilakukan pada hari ini itu mengikut kepada kajian-kajian yang telah dilakukan pada masa dahulu. Ada kelompongan kemudian dibuat kajian tentang hal itu. Tetapi research, ya, kajian itu
telah pun dijalankan sejak zaman dahulu dan dituliskan. Andai kata Allah tidak ajar manusia untuk menulis, maka kita tak tahu macam mana. So, oleh kerana itu Allah Ta'ala kata, jangan enggan dia tak boleh menolak ketika mana diminta untuk menulis. Kerana Allah lah hakikatnya yang mengajarkan dia yang mengajarkan dia untuk menuliskan itu, ya. Kemudian pada ayat ini juga ada setengah ulama memaknai, ya, dia mesti menuliskannya, ya, secara adil sebagaimana yang Allah Ta'ala ajarkan. Dia tak boleh melakukan tokok tambah dekat situ, ya. Dan setengah ulama mengatakan Allah Ta'ala sebut begini, dia tak boleh enggan kerana menuliskan itu salah satu bentuk tanda syukur kita kepada Allah kerana Allah telah ajarkan kita pandai untuk menulis, ya. Baik. Kemudian sebenarnya apa hukum apa hukum menuliskan hutang piutang ni, ya. Tadi kita belum bahaskan apa hukum dia sebenarnya menuliskan ataupun mencatatkan transaksi non tunai ataupun yang tak cash ini, ya. Ada setengah ulama mengatakan hukum dia adalah wajib kerana mereka memahami ayat ini dalam bentuk perintah. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh, ya. Diperintahkan untuk ditulis, faktubuh, fi'lul amr. Maka ada setengah yang memahaminya wajib. Maka setiap transaksi non tunai wajib dituliskan. Namun pendapat yang paling kuat adalah jumhur ulama mengatakan ia hanya sunat saja, ya. Mengapa begitu? Kerana nanti pada ayat selepas ini ada Allah Ta'ala sebut kalau kedua-duanya sama-sama percaya, yang memberi hutang percaya, ya, yang menerima hutang pun percaya, mereka saling percaya, maka tak dituliskan pun tak ada masalah. So ini menunjukkan bahawa ia tidak wajib, kata jumhur ulama. Tetapi ia sangat digalakkan, ia sangat dianjurkan supaya dibuat. Mengapa? Ya, kerana kadang-kadang manusia ni dia suka ingkar janji, dia suka nak menipu, ya. Dah ada transaksi tetapi oleh kerana tak dituliskan maka tak ada bukti, ya. Dan Masya Allah, apa yang dianjurkan oleh Al-Quran ni betul-betul kita temui pada hari ini, ya. Hari ini kalau kita melakukan transaksi bahkan yang tidak yang cash sekalipun sekarang ni ada dicatatkan. Maka kalau misalkan kita belanja dekat supermarket, ya, ataupun dekat kedai-kedai, biasa kita mendapatkan resit, kan. Jadi kita beli sekian item, kemudian ni harga dia satu persatu, ya. Al-Quran sejak daripada zaman dahulu telah mengajarkan ini kepada umatnya supaya sentiasa menuliskan transaksi-transaksi, khasnya transaksi yang tidak tunai, ya. Baik. Jadi Allah Ta'ala mengatakan seseorang yang diminta untuk menuliskan ini dia tak boleh enggan, ya. Maka para ulama ada juga membahaskan apa hukumnya seseorang yang enggan. Ada yang mengatakan dia berdosa dan ada yang mengatakan hanya sekadar makruh sahaja, ya. Jadi intinya kalau diminta maka hendaklah ia menuliskan, ya. Baik. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan falyaktub wal yumlil ladzi 'alaihi al-haqq wal yattaqillaha rabbah wa la yabkhas minhu syai'a, ya. Falyaktub wal yumlil ladzi 'alaihi al-haqq, ya. Kemudian Allah Ta'ala menyatakan dekat sini, ya, oleh itu hendaklah ia menulis dan hendaklah orang yang berhutang itu merencanakan isi surat hutang itu dengan jelas, ya. Jadi gini, juru tulis tadi dialah yang menuliskan, hutang, ya. Siapa yang mengimlakkan, siapa yang menyebutkan isi surat ni? Kata Allah Ta'ala, orang yang berhutang, bukan orang yang memberi hutang. Mengapa begitu? Kerana dialah yang berkewajipan untuk membayar, ya. Dialah nanti yang berkewajipan untuk membayar hutang, ya. Jangan sampai misalkan yang
menyampaikan isi surat ni ataupun bukti transaksi ni adalah orang yang memberi hutang, nanti dia tambah. Maka mestilah wal yumli lilladhi alaihi alhaq, yang mengimlakkan, ya, yang menyampaikan, yang membacakan apa isi yang akan ditulis itu adalah orang yang berhutang, ya, kerana dialah nanti akan membayar, dialah yang akan bertanggungjawab, dialah yang mengemban bebanan hutang itu yang akan dia lunaskan nanti kepada orang yang berhutang, ya, kepada orang yang memberi hutang kepada dia, ya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala ingatkan pada ayat ni, wala yabkhas minhu syai'a, ya, wala yabkhas minhu syai'a, wala yanqusu minal haqqi syai'a, dia tak boleh kurangkan sedikit pun, jangan cuba-cuba kurangkan sedikit pun, ya. Dia yang dia yang orang yang berhutang tadi, yang membacakan ataupun yang menyebutkan isi tulisan tu, dia tak boleh kurangkan sedikit pun. Berapa hutang dia, berapa transaksi dia yang tak cash tu, maka mesti ia sebutkan secara jujur, tak boleh kurang sedikit pun daripada apa yang mesti dia bayar, ya. Baik, seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala berfirman. Kemudian Allah Taala mengatakan, wal yattaqillaha rabbahu wa la yabkhas minhu syai'a. Okey, tadi saya agak tertinggal sikit, ya. Allah Taala mengatakan wal yattaqillaha rabbah wa la yabkhas minhu syai'a. Jadi orang yang menuliskan hutang itu, ya, orang yang menuliskan hutang dan orang yang berhutang itu, yang mana dia tadi membacakan isi tulisan itu, ya, maka hendaklah ia bertakwa kepada Allah Ta'ala dan jangan kurangkan sedikit pun. Bertakwa artinya ia perlu menghadirkan rasa takut kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, mesti menjalankan sesuai dengan syariat Allah dan jangan pernah kurangkan sedikit pun, ya. Baik, kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, ya, kata Allah Ta'ala, fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw dha'ifan aw la yastati'u ay yumilla wa la yastati'u ay yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Ya, kemudian kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, jika orang yang berhutang itu, ya, ia seorang yang bodoh ataupun seorang yang lemah, aw dha'ifan, atau ia sendiri tidak dapat hendak merencanakan isi itu, maka hendaklah direncanakan oleh walinya dengan adil dan benar. Ni misalkan yang berhutang ni, dia tak cerdik. Dia orang tak cerdik, dia orang tak tahu apa-apa, ya. Patah lagi zaman dahulu kan, ramai orang tak tahu apa-apa, ya. Dia tak tahu pasal transaksi segala macam, ya. Maka jika orang yang berhutang ni atau orang yang melakukan transaksi secara tidak cash ini adalah seorang yang safihan. Safihan ni makna asalnya adalah qalilul aql, ya, kurang cerdik, atau boleh kita terjemah mungkin bodoh, ya, tapi mungkin agak kasar sikit, ya. Ya, au dha'ifan, ataupun dia seorang yang lemah, mungkin oleh kerana dia dah tua, ya. Au la yastati'u ayyumillahu, ataupun memang dia tak ada kemampuan untuk merencanakan, untuk membacakan, untuk mengimlakkan, dia tak ada kemampuan untuk itu, maka falyumlil waliyuhu bil adl, maka wali dialah yang hendak merencanakannya, wali dialah yang menyebutkan apa isi tulisan tu. Itulah yang mesti mengimlakkan. Imlak itu artinya dia sebutkan, ditulis, sebutkan, ditulis, sebutkan, ditulis gitu. Maka wali dialah yang mesti melakukannya. Ya, wali dia tu siapa? Ya, ahli keluarga dia. Ya, ahli keluarga dia mungkin saudara, mungkin adik, ya, mungkin orang tua, ya, mungkin datuk, ya, boleh. Tetapi tetap Allah Ta'ala ingatkan bil adal, mesti secara adil, min ghairi naqsin aw ziyadah, tanpa ada tokok tambah. Dia tak kurang, dia tak tambah. Tak boleh begitu. Mesti secara adil. Berapa yang dilakukan transaksi itu, maka itulah yang mesti disebutkan dan dituliskan pada tulisan tersebut, ya.
Baik. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wastashhidu syahidaini min rijalikum," ya. Dan hendaklah ada 2 saksi lelaki, ya. Dan hendaklah kamu mengadakan 2 orang saksi lelaki dari kalangan kamu. Jadi transaksi yang tidak cash tadi, selain digalakkan untuk ditulis seorang jurutulis, mestilah dibuat 2 orang saksi lelaki. Ini bertujuan supaya semakin menguatkan, ya, supaya semakin menguatkan transaksi tadi, sehingga kan tidak berlaku kezaliman, tidak berlaku salah satu nanti yang menipu, ni mengatakan tak ada, ni mengatakan sekian, ni kata cuma sekian. Maka selain ditulis, tambahkan ada saksi lagi, dan saksi itu adalah 2 orang lelaki. Tetapi kemudian Allah Ta'ala mengatakan, فَإِنْ لَمْ يَكُونَ رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ مِمَّنْ تَرْضَوْنَ مِنَ الشُّهَدَى. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kalau tidak ada 2 orang lelaki yang menjadi saksi itu, maka bolehlah seorang lelaki dan 2 orang perempuan dari orang-orang yang kamu setujui menjadi saksi. Jadi saksi dalam hal transaksi ini, andai kata tidak ada 2 orang lelaki, maka boleh seorang lelaki, ya, seorang lelaki, 2 orang perempuan, ya. Maka persaksian wanita dalam hal transaksi, ya, ini dalam hal transaksi, bukan dalam segala hal, ya. Dalam hal transaksi itu persaksian 1 orang lelaki menyamai 2 orang wanita. Tetapi ini tidak berlaku dalam segala hal, ya. Dalam hal ibadat misalnya, Nabi menerima persaksian seorang wanita walaupun dia seorang. Misalnya pernah berlaku pada masa dahulu, datang seorang wanita kepada Rasulullah SAW memberitahu bahawa anak bulan telah nampak. Maka Nabi terima persaksian dia, maka esok hari berpuasa, ya. Ini khas dalam transaksi, ya. 1 orang lelaki dengan 2 orang perempuan, ya. Baik, kita teruskan ayat Allah Ta'ala ni. Allah Ta'ala menyatakan, antadilla ihdahuma fatudzakkira ihdahuma al-ukhra. Mengapa mesti 2 orang perempuan, ya, untuk menyamai seorang lelaki, ya? Kalau 2 orang lelaki tadi 2 orang saja, tetapi kalau seorang lelaki mesti gandengan dia 2 orang perempuan. Mengapa mesti begitu? Alasannya kata Allah Ta'ala, ya, supaya jika yang seorang lupa dari saksi-saksi perempuan yang berdua itu, maka dapat diingatkan oleh yang seorang lagi, ya. Maka kata para ulama, illahnya, sebabnya mengapa mesti 2 orang wanita adalah at-tazkir, supaya dapat saling mengingatkan. Kalau seorang perempuan ini lupa, maka yang wanita seorang lagi boleh ingatkan dalam hal persaksian itu. Dan ini sangat sesuai dengan kondisi kehidupan wanita pada zaman dahulu khasnya, ya, dan juga sebenarnya pada zaman sekarang. Mengapa mesti begitu? Apakah ini berarti wanita itu rendah dalam Islam? Tak. Wanita bukan rendah dalam Islam, ya. Wanita bukan rendah, bukan hina dalam pandangan Islam. Ada setengah orang mengkritik ayat-ayat yang semacam ini, ya. Sama juga mereka sangat bersemangat untuk mengkritik misalnya ketentuan pembahagian harta pusaka, ya, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan lidzakari mithlu hadzil unthayain, ya. Bahagian seorang anak lelaki menyamai 2 bahagian anak perempuan, ya. So ini bukan nak merendahkan perempuan, ya. Mari kita lihat pada zaman dahulu, wanita sangat sedikit yang terlibat dengan dunia luar. Mereka tidak tahu tentang transaksi. Kehidupan wanita pada zaman dahulu cenderung hanya di rumah saja. Ya, mungkin kita mengatakan Khadijah kan seorang peniaga. Ya, betul. Tapi mungkin hanya 1 daripada sekian ribu wanita. Ya, dalam menetapkan hukum hakam tidak dipandang
yang nadir, yang dilihat yang amnya wanita pada zaman dahulu khasnya itu mereka hanya hidup di ruang domestik, kata orang sekarang, hanya hidup di rumah mereka saja. Mereka tidak tahu tentang dunia transaksi segala macam. Oleh kerana itu, persaksian wanita mesti 2 orang baru menyamai seorang lelaki. Kerana dahulu lelaki mereka lah yang biasa terlibat di dunia transaksi, di pasar, perniagaan segala macam. Itu satu alasannya. Kemudian alasan yang lain, ya, yang disebut para ulama kita dan juga dikuatkan oleh hadis Nabi, wanita cenderung agak pelupa. Ya, wanita cenderung agak pelupa. Dan ini kadang-kadang dipengaruhi oleh keadaan biologi mereka. Maka wanita dia kadang-kadang emosi dia pun tidak begitu stabil berbanding lelaki. Kerana apa? Pengaruh biologi wanita. Ya, mohon maaf, wanita ada masanya mengandung, ada masanya dia menyusui, ada masanya ia haid, ada masanya ia nifas. Ini semua mempengaruhi keadaan dia, mempengaruhi psikologi dia, mempengaruhi emosi dia. So tentu ini dapat juga mengurangi fokus dia dengan hal-hal yang lain. Seorang lelaki tidak. Ya. Tetapi mereka pejuang kesetaraan gender tak mahu menerima ini. Ya. Saya alhamdulillah kajian saya tentang kajian PhD, masters dengan PhD saya tentang ini, ya, bagaimana membantah mereka kembali, ya, orang-orang yang begitu bersemangat untuk memperjuangkan kesetaraan gender. Ya, walau bagaimanapun, lelaki dan wanita hakikatnya di sisi Allah Ta'ala adalah sama. Tetapi satu perkara yang kita tak boleh nafikan, Allah mengatakan walaysa dzakaru kal untha. Lelaki dan wanita itu tak sama. Ya. Lelaki itu tidak sama dengan wanita. Dan itu zahir jelas bagi semua orang, tak sama. Oleh kerana itu, perbezaan ini menyebabkan sedikit, bukan semua, sedikit hukum hakam syariat menempatkan lelaki dan wanita berbeza. Bukan kerana satu mulia ataupun satu hina, bukan kerana satu tinggi ataupun satu rendah, tak. Maka berbeza. Kerana memang berbeza. Tak mungkin ditetapkan hukum hakam yang sama untuk makhluk yang berbeza. Lelaki dan wanita adalah berbeza. Kalau ada orang mengatakan sama saja lelaki dengan wanita, dia telah mendustakan mata dia. Dia telah mendustakan pengetahuan dia. Mata dia, pengetahuan dia mengatakan lelaki dan wanita tak sama. Pandang saja dah tak sama. Macam mana pula mereka mengatakan sama saja? Apa hujah yang dikemukakan? Tak ada. Memang berbeza, ya. Dan salah satu bentuk keimanan kita kepada ayat Al-Quran adalah menerima apa yang telah ditetapkan Allah. Siapa yang paling tahu tentang lelaki dan wanita? Allah Ta'ala. Ya, wa ma khalaqadz dzakara wal untha. Allah yang cipta lelaki dan wanita. So Allah Ta'ala yang lebih tahu kemampuan masing-masing, kapasiti masing-masing. So Allah Ta'ala turunkan sedikit hukum hakam yang berbeza antara lelaki dengan wanita. Dan bukan kerana nak menghinakan salah satu daripadanya, tak. Islam begitu memuliakan wanita, dan ini dapat kita buktikan dari pelbagai syariat Islam yang tak ditemui pada kebiasaan-kebiasaan orang-orang terdahulu, ya. Baik, seterusnya Allah Ta'ala berfirman pada ayat ni, kata Allah Ta'ala, wala ya'bas syuhada'u idza ma du'u. Ya, kemudian Allah Ta'ala mengatakan dan janganlah kamu dan janganlah saksi-saksi itu enggan apabila mereka dipanggil menjadi saksi. Ya, seorang saksi yang menjadi saksi, dia tak boleh enggan daripada memberikan persaksian. Ketika mana hakim ataupun qadhi memanggil supaya ia memberikan persaksian, ia mesti datang memberikan persaksian. Kita tak boleh enggan. Ya, misalkan kita menyaksikan sesuatu perkara, kemudian kita diminta untuk menjadi saksi, kita mesti memberikan persaksian yang sebenar. Mengapa begitu? Kerana kalau kita tidak mahu memberikan persaksian sedangkan kita menyaksikannya, maka
boleh jadi kita membenarkan atau membiarkan seseorang terzalimi. Ya, mungkin sahaja kita tahu A ni betul, B ni salah. Mungkin kita tahu A betul, B salah. Ya, kita tahu, itu kita saksikan. Tetapi oleh kerana kita tidak mahu memberikan persaksian, kemudian yang B mengaku akulah yang benar, A lah yang salah. Sedangkan kita sebagai saksi, maka tak boleh. Oleh kerana itu, mereka yang menjadi saksi ketika mana dipanggil untuk menjadi saksi, mestilah mereka datang memberikan persaksian mereka supaya tegak keadilan dan tidak ada yang terzalim. Ya. Baik, seterusnya Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan pada ayat ni, ya, kata Allah Taala, wala tas'umu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalih. Ya, wala tas'amu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajalih. Ya, kata Allah Taala, dan janganlah kamu jemu menulis perkara hutang yang bertempoh masanya itu, sama ada kecil ataupun besar jumlah. Jangan pernah bosan, jangan pernah penat, jangan pernah rasa boring menuliskan transaksi-transaksi yang tidak cash, yang non tunai tadi itu. Jangan pernah bosan. Mengapa? Kerana ia sangat-sangat penting, ya, sangat-sangat penting supaya tidak berlaku penipuan, supaya hak-hak masing-masing sama-sama dijaga, ya, dan supaya ditepati apa yang telah dijanjikan itu, ya. Baik, kemudian Allah Taala mengatakan, "Dzalikum aqsatu 'indallahi wa aqwamu lisyahadati wa adana alla tartabu." Allah Taala menjelaskan hikmahnya, ya. Kata Allah Subhanahu Wa Taala, yang demikian itu, demikian apa? Menuliskan transaksi non tunai ataupun yang tidak cash itu, ya, serta hadirnya saksi, ya, dua orang saksi, dua orang lelaki ataupun satu lelaki dengan dua orang wanita. Yang demikian itu lebih adil di sisi Allah. Aqsatu indallah, itu lebih adil di sisi Allah. Ya, Islam ni, agama kita ni, salah satu misi utama dia datang ialah untuk menegakkan keadilan. Maka setiap hukum hakam Islam mesti berasaskan kepada keadilan. Maka dalam Al-Quran Allah Ta'ala sebut, innallaha ya'muru bil adil. Allah perintahkan supaya berlaku adil. Malah dahsyatnya keadilan dalam Islam tu, sampai-sampai Allah Ta'ala mengatakan, ya, berlaku adil itu perlu hatta kepada orang yang kita benci sekalipun, ya, ya, sampai ke tahap itu. Jangankan kepada orang kita suka, pada orang kita benci sekalipun kita mesti berlaku adil, ya. Wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, kata Allah. Jangan sampai kebencian kamu kepada satu kaum membuat kamu tidak adil. Berlaku adillah, itu lebih hampir kepada ketakwaan, kata Allah Ta'ala, ya. Baik, seterusnya Allah Ta'ala menyebut juga, wa aqwamu lisyahadati wa adna alla tartabu, ya. Dan lebih membetulkan atau menguatkan keterangan saksi, dan juga lebih hampir kepada tidak menimbulkan keraguan-raguan kamu, ya. Itu antara hikmah supaya tidak muncul keraguan-raguan, ya. Maka dibuatlah ada, dituliskan, ada saksi, sehingga akan tak ada keraguan-raguan, jelas semua tentang hutang piutang ataupun transaksi-transaksi yang tidak tunai tadi, ya. Baik, kemudian Allah Ta'ala mengatakan, illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla taktubuha. Kata Allah Ta'ala, kecuali perkara itu mengenai perniagaan tunai yang kamu edarkan sesama sendiri, maka tiadalah salah jika kamu tidak menuliskannya. Untuk transaksi yang tunai, so tak ada masalah kalau tak dituliskan. Tak ada masalah kalau tidak dituliskan. Tetapi macam mana kalau misalkan ada orang nak menuliskan? So tak ada masalah juga. Hukum dia mubah. Boleh. Kalau dia nak tulis, silakan. Tak nak tulis juga tak ada masalah, ya. Baik, seterusnya Allah Ta'ala sebutkan pada ayat ni, wa ashhidu idza tabaya'tum, ya. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengatakan, dan
adakanlah saksi apabila kamu berjual beli. Perlu ada saksi. Tetapi ini menurut para ulama kita hukum dia sunat saja, tidak sampai ke tahap wajib, ya. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan wala yudarra katibun wala syahid, dan janganlah mana-mana jurutulis dan saksi itu disusahkan. Tak boleh mereka disusahkan jurutulis ataupun yang menjadi saksi tadi, ya. La yadurru sahibul haq al-kuttab wasyuhud. Orang yang berhutang itu jangan sampai ia susahkan jurutulis ataupun saksi tadi, ya. Wa in taf'alu fa innahu fusuqum bikum. Kemudian Allah Ta'ala mengatakan, dan kalau kamu melakukan apa yang dilarang itu, maka sesungguhnya yang demikian adalah perbuatan fasik. Ya, kalau sempat dia susahkan atau dia melakukan sesuatu yang ditegah itu, maka itu perbuatan fasik. Fasik artinya khuruj minat ta'ah, terkeluar daripada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pada hujung ayat ni Allah Ta'ala mengatakan, ya, wattaqullah, dan bertakwalah kamu kepada Allah. Khafullaha wa raqibuhu, bertakwalah kepada Allah. Ya, rasakan bahawa Allah Ta'ala sentiasa mengawasi kita. Ya, ini perintah Allah menutup ayat yang panjang ini, supaya bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, menjalankan perintah-perintah Allah dan tinggalkan tegahan-tegahan Allah, termasuk dalam hal transaksi yang tidak tunai ini. Perlu kita bertakwa kepada Allah Ta'ala. Perlu kita jalankan sebagaimana yang Allah perintahkan, dan kita mesti meninggalkan apa-apa yang ditegah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala menjelaskan wattaqullaha wa yu'allimukumullah, bertakwalah kamu kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan mengajarkan kepada kamu, ya. Allah Ta'ala akan ajarkan kepada kita ilmu yang bermanfaat yang dapat mendatangkan kebahagiaan dunia dan akhirat kepada kita. Maka berdasarkan ayat ni, kata setengah para ulama kita, ya, salah satu yang dapat membuka ilmu baharu kepada kita ialah bertakwa kepada Allah. Maka ketakwaan kita kepada Allah, ia akan menjadi pintu, ia akan menjadi kunci yang dapat membuka ilmu yang baru yang Allah akan kurniakan kepada kita. Mengapa? Kerana kita telah mengamalkan apa yang telah kita ketahui. Dalam satu ayat dikatakan, apabila seorang hamba mengamalkan apa yang telah ia ketahui, maka Allah akan ilhamkan kepada dia ilmu yang sebelumnya dia tak tahu. Maka wattaqullah wa yu'allimukumullah, bertakwalah kepada Allah, Allah akan ajarkan kepada kita ilmu yang bermanfaat, yang insya-Allah dapat mendatangkan kebahagiaan kepada kita dunia dan akhirat, ya. Wallahu bima ta'maluna wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bikulli syai'in alim, dan Allah Ta'ala atas tiap-tiap segala sesuatu maha mengetahuinya. Ya, alhamdulillah, kita telah pun selesai membahaskan ayat Allah Ta'ala yang paling panjang ni, ya. Sengaja saya buat agak ringkas sikit sebab masa kita tentu tidak cukup, ya. Tetapi mungkin saya nak ringkaskan sikit, ya, kesimpulannya supaya kita dapat kesimpulan. Yang pertama, apabila kita menjalankan transaksi non tunai, sama ada berhutang ataupun tadi misalnya kita berjual beli tetapi tidak secara tunai, ya, mungkin kita bayar dulu, barang datang kemudian, maka Islam menggalakkan supaya dituliskan. Walaupun hukum ini kata para ulama adalah sunat, namun digalakkan untuk kita lakukan. Kemudian hendaklah dilantik seorang jurutulis yang mempunyai integriti, sehingga kan ia tidak menzalimi orang yang di antara dua orang yang bertransaksi secara tidak tunai tadi, ya. Kemudian seorang jurutulis dia tak boleh enggan ketika mana diminta untuk menulis, kerana Allah telah ajarkan dia kemampuan untuk menulis. Maka salah satu bentuk syukur dia kepada Allah, dia mesti mahu menuliskan transaksi yang tidak tunai tadi, ya. Kemudian jurutulis ni, ya, kemudian dalam hal menuliskan ni, orang yang berhutang nilah yang mesti memberitahu isi apa yang ditulis tu. Dialah yang sebut. Misalkan dia sebut, saya pinjam wang sekian, saya bertransaksi sekian, kami berjanji akan dibayar atau akan menerima pada
hari sekian atau selepas sekian hari atau sekian minggu ataupun sekian bulan, dialah yang mesti mengimlakkannya, dialah yang mesti merencanakannya, dialah yang mesti menyebutkannya, kemudian ditulis oleh jurutulis tadi. Mengapa mesti dia? Kerana dialah yang bertanggungjawab untuk membayar. Okey. Kemudian Allah Ta'ala perintahkan dalam hal menuliskan ini, ya, ataupun menyebutkan rencana tadi, mestilah bertakwa kepada Allah dan jangan pernah kurangkan walau sedikit pun daripada transaksi yang sebenarnya, ya. Baik, seterusnya, andai kata orang yang bertransaksi secara tidak tunai ini, ya, seorang yang tidak cerdik atau seorang yang lemah ataupun dia tidak ada kemampuan untuk membuat rencana atau menyebutkan rencana dia untuk membayar ataupun tentang transaksi itu, maka hendaklah wali dia yang menjadi wakil kepada dia untuk melakukan tugasan itu, ya. Dia mestilah wali dia, mungkin keluarga dia ataupun saudara mara dia, ya. Baik, seterusnya, selain perlu dituliskan, perlu ada dua saksi lelaki, ya. Andai kata tidak ada dua lelaki, maka boleh seorang lelaki dan dua orang wanita. Mengapa mesti begini? Kerana keadaan wanita berbeza dengan lelaki. Maka Allah Ta'ala sebut illahnya, andai kata seorang wanita itu lupa, maka wanita yang lagi satu boleh mengingatkan sehingga kan tidak berlaku kecurangan, ya, ataupun kezaliman dalam hal transaksi non tunai tadi. Kemudian yang menjadi saksi ketika mana diminta untuk datang memberikan persaksian, dia tak boleh enggan, ya, dia tak boleh enggan. Kemudian Allah Ta'ala ingatkan, jangan pernah bosan menuliskan transaksi non tunai ini, sama ada dia kecil maupun besar, hutang yang kecil ataupun yang besar, jangan pernah bosan, tetap tuliskan, ya. Kerana apa? Kerana itu lebih adil di sisi Allah Ta'ala dan lebih terhindar daripada keraguan-raguan. Namun kalau transaksi itu secara cash ataupun secara tunai, tak dituliskan juga tidak mengapa, ya. Tidak dituliskan juga tidak mengapa. Kemudian digalakkan juga untuk ada saksi ketika mana berlaku jual beli, walaupun hukum dia adalah sunat, ya. Kemudian tidak boleh mendatangkan kemudaratan kepada jurutulis ataupun saksi. Kalau ada yang melakukan itu, maka itu adalah perbuatan fasik. Last sekali Allah perintahkan, bertakwalah kepada Allah Ta'ala dalam hal ini, dan Allah jelaskan ganjarannya. Salah satunya, Allah Ta'ala akan mengajarkan ilmu yang bermanfaat, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu termasuk isi transaksi kita, bagaimana transaksi non tunai itu kita jalankan. Sekadar ni sahaja kuliah kita, moga-moga bermanfaat untuk kita semua. Yang baik daripada Allah, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.